Terima kasih yang berhormat Sekambut. seterusnya yang berhormat Kemaman. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Pertama, saya merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua dan saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberi kesempatan untuk membahas usul menyunjuk kasih di atas titah Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bagi merasmikan mesyuarat pertama penggal keempat parlimen ke-14 dengan menyentuh pelbagai aspek demi keharmonian negara dan kesejahteraan rakyat jelata. Kebijaksanaan Baginda dalam pengurusan pentadbiran negara dengan kemeluk politik yang tidak bersudahan dan keprihatinan baginda demi menjaga kebajikan serta kesihatan rakyat jelata amat sesuai dengan istilah raja dan rakyat berpisah tiada. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati omong baginda yang di Pertuan Agong dan tuanku Pemasuri. Tuan yang di Pertua, hari ini kita melihat rakyat menyaksikan neratis landscape politik negara yang berlaku sekali lagi dengan peralihan tampuk pemerintahan di bawah kepimpinan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang dilantik sebagai Perdana Menteri ke-9 pada 20 Ogos yang lalu namun begitu pemerintahan kerajaan perikatan nasional dengan masa yang singkat sebenarnya membuahkan hasil walaupun dalam keadaan yang begitu mencabar dan getir Perkara ini dapat dilihat kewibawaan dan keprihatinan. Tan Sri Muhyiddin Yassin dari segi pengurusan kerajaan dalam berdepan dengan penularan COVID-19 dan langkah-langkah yang diambil bagi menangani impak ekonomi ke atas rakyat akibat pandemik ini. Saya percaya pelantikan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai pengurusi Majlis Pemulihan Negara MPN adalah tepat dengan pengalaman yang ada kepada beliau dalam mengurus pandemik COVID-19. Dawaan kerajaan lalu gagal adalah tidak tepat sama sekali. Saya berharap semua ahli politik tanpa mengira ideologi politik untuk berganding bahu dan bekerjasama membantu kerajaan dalam mesejahterakan semula kehidupan rakyat dan memulihkan ekonomi negara ekoran pandemik COVID-19 ini. Ia seperti mana nasihat baginda yang di Agung supaya semua ahli politik melaksanakan demokrasi bermusyawarah dalam semua aspek masalah yang berlaku dan tidak menjadikan rakyat sebagai taruhan dalam mencapai suatu agenda. Tuan yang di-Pertua, pemulihan kesihatan dan vaksinasi Pertubuhan Kesihatan Dunia WHO dan dipersetujui majoriti pakar kesihatan menyatakan bahawa COVID-19 berkemungkinan besar menjadi pandemik menjadi endemik iaitu kekal serta menjadi sebahagian daripada kehidupan harian manusia sebagaimana penyakit yang lain sesemua dan sebagainya. Saya menyambut baik langkah kerajaan dalam melaksanakan peralihan fasa endemik COVID-19 yang dijangkakan bermula hujung Oktober ini. Selain Malaysia, Indonesia juga bersedia untuk melaksanakan peralihan fasa endemik selepas berjaya mengawal penularan COVID-19 pada gelombang kedua apabila kes harian dan juga jumlah kematian negara terbabit dilihat berlaku penurunan sejak pertengahan Ogos yang lalu. Banyak indikator dan garis panduan berbagai sudut yang perlu dinilai, diteliti dan diperincikan untuk jangka masa yang panjang oleh kerajaan sebelum beralih ke fasa endemik. Justru itu terdapat beberapa persoalan yang ingin saya ajukan, kemukakan. Yang pertamanya, apakah persediaan kerajaan dalam menghadapi peralihan fasa endemik tidak lama lagi? Saya berharap strategi baru perlu dirangka dengan jelas dan penting sebelum negara memasuki fasa endemik bagi menangani Covid-19 dengan kes dan kematian harian yang masih meningkat dan rakyat juga perlu jelas peranan yang perlu dilakukan apabila negara secara rasmi memasuki fasa endemik nanti hal ini kerana ada segelintir masyarakat yang tidak yakin dengan persediaan yang dibuat oleh pihak kerajaan untuk ke fasa endemik selepas negara mencapai imuniti kelompok iaitu 80% populasi dewasa lengkap divaksinasikan. Yang kedua, sejauh manakah penyelarasan dan pelaksanaan prosedur operasi standard SOP yang akan dirangka dalam fasa endemik memandangkan sebelum ini SOP sering berubah sehingga mengundang keliruan kepada rakyat. Saya berharap SOP yang akan dilaksanakan nanti perlu relevan dan seimbang antara nyawa dan sumber pendapatan rakyat dalam menguruskan kehidupan harian. Yang ketiga, sejauh manakah kajian dan penyelidikan yang telah dilaksanakan oleh pihak kementerian dan agensi yang terlibat berkaitan dos ketiga atau dos penggalak booster shot. Iaitulah saya menyambut baik Usaha pihak kerajaan yang akan melaksanakan pemberian dos yang ketiga vaksin COVID-19 yang dijangka bermula awal Oktober ini seperti yang, yang telah ada di UK, di Amerika Syarikat dan lain-lain negara yang telah melaksanakan dos penggalak. Saya melihat perkara ini merupakan suatu keperluan terutama golongan yang berisiko tinggi yaitulah para petugas barisan di hadapan warga emas yang mempunyai penyakit kronik dan golongan yang memiliki imunisasi yang lemah. Namun begitu, saya ingin jelaskan dari pihak kementerian yang berkaitan sejauh manakah kajian yang telah dilaksanakan terhadap keberkesanan dos ketiga terutama golongan yang berisiko dalam berhadapan dengan warian baru penularan pandemik COVID-19 ini. Dan saya juga ingin bertanya adakah dos ketiga ini berpotensi membawa risiko kesan sampingan yang lebih besar pada masa yang akan datang. Tuan Yang Dipertua, baru-baru ini Menteri Kesihatan telah mengumumkan mengenai pemberian suntikan vaksin kepada murid sekolah serentak dengan pembukaan sekolah yang dijadualkan pada 3 Oktober ini. Iaitulah secara berperingkat Namun ekoran pengumuman ini menimbulkan pelbagai persoalan yang nyata yang masih menjadi tanda tanya terutama mengenai perancangan jangka pendek kerajaan khususnya untuk mengelakkan daripada wabak COVID-19 kembali menular khususnya dalam komuniti sekolah apabila sesi persekolahan dibuka kelak. Berdasarkan kenyataan yang dikeluarkan, Pak Kementerian tidak menetapkan satu milestone dengan izin dengan jelas tentang vaksinasi melibatkan murid sekolah. Murid yang berisiko tinggi diberikan keutamaan untuk divaksin berbanding murid dalam kategori risiko rendah. Tindakan ini jelas dan mudah difahami namun apakah jaminan pihak kerajaan bahawa murid dalam kategori ataupun risiko rendah yang tidak divaksin tidak akan menjadi punca kepada penularan semula vaksin wabak ini dalam komuniti sekolah itu sendiri. Dan adakah pihak kementerian yakin sekiranya murid yang tidak mendapat vaksin dijangkiti COVID-19 tidak menjadi teruk sehingga ke tahap 4 ataupun 5? Saya melihat kebimbangan seketul ibu bapa untuk menghantar anak ke sekolah apabila institusi persekolahan dibuka adalah kewajarannya. Hari ini Demikian kerana kita maklum bahawa COVID-19 ini apabila ia menjakiti individu kesannya amatlah berbeza. Ada individu yang sehat bahkan tidak merasakan perbezaan pun apabila dijakiti COVID-19. Namun terdapat segelintir pula sehingga terkorban nyawa diasbabkan jangkitan COVID ini. Oleh itu saya ingin tekankan bahawa amatlah penting untuk pihak kementerian yang terlibat seharusnya memperjelaskan dari sudut SOP dengan teliti, apabila murid-murid telah melangkah ke sekolah untuk sesi pendidikan secara bersemuka kelak nyawa dan kesihatan mereka tidak disikukan oleh ancaman COVID ini. Terutamanya melibatkan golongan murid yang masih belum divaksinasikan. Dari sudut perancangan vaksinasi, murid juga haruslah jelas seperti perancangan vaksinasi golongan dewasa yang digariskan dalam pelan pemulihan negara hal ini untuk memudahkan semua pihak terutamanya pihak pentadbiran sekolah dan juga pihak ibu bapa dan membuat perancangan yang tepat dan sesuai dengan keadaan situasi semasa khususnya tentang ke kesihatan isu penyedut oksigen tuan yang dipertua khususnya suka saya menyentuhkan isu penjualan dan penggunaan penyedut oksigen mudah alih atau tabung oksigen tambahan untuk kegunaan di rumah terutama bagi pesakit COVID-19 dan pesakit asma. Penjualan alat tersebut dilihat mendapat sambutan yang tinggi sejak negara dilanda pandemik COVID-19 ini. Penyedut oksigen mudah alih ini dibeli sebagai langkah penyediaan awal. Sekiranya ahli keluarga yang positif COVID-19 memerlukan bantuan penafasan dan kebanyakan orang awam membeli penyedut oksigen tersebut dalam kuantiti yang banyak. Selain farmasi, produk tersebut juga laris dijual dalam platform e-dagang seperti Sofi dengan harga yang lebih murah. Apa yang lebih membimbangkan adalah penggunaan produk tersebut yang tidak terkawal menyebabkan risiko yang serius kepada pesakit yang mengalami masalah kronik. Malah peralatan yang dijual dengan harga yang murah dalam talian juga tidak menjamin 100% keselamatan peng penggunanya. Sehubungan so, itu saya menyarankan agar kerajaan mewujudkan satu garis panduan yang jelas kepada orang awam mengenai penjualan dan penggunaan penyedut oksigen mudah alih yang berada di pasaran bagi mengelakkan sebarang risiko terutamanya kematian pesakit rawatan di hospital. Saya ingin menekankan tiga perkara yang perlu diambil perhatian. Pertama, pihak kerajaan perlu memastikan semua peralatan penyedut oksigen mudah alih ini mendapat kelulusan dari KKM sebelum dijual di pasaran. Kedua, proses pemeriksaan proses pemeriksaan makmal bagi menguji tahap keselamatan peralatan sebut sebelum diguna oleh pesakit hmm. perlu dilaksanakan. Seterusnya yang ketiga, penggunaan penyedut oksigen mudah alih perlu disediakan secara manual dengan jelas dan detail oleh pengguna agar tidak disalahgunakan. Selain penyedut oksigen, Selain penyedut oksigen, tabung oksigen tambahan yang dijadualkan di pasaran digunakan di rumah oleh pesakit COVID-19 juga perlu dikawal penggunaannya kerana perlu memastikan hanya pegawai perubatan berdaftar sahaja yang dibenarkan mengeluarkan preskripsi penggunaannya seperti mana saranan oleh Majlis Perubatan Malaysia. Oleh itu, saya berharap pihak kerajaan dapat meneliti semula isu ini bagi memastikan keselamatan rakyat dan setiasa terjamin. Akhir tuan yang dipertua saya ingin sebut satu isu di parlimen saya iaitu lah berhubung dalam kesempatan ini saya memohon pihak kerajaan khasnya KPN Kementerian Pendidikan Malaysia supaya dapat membina sebuah dewan sekolah menengah kebangsaan Mak Lagam, Cukai Kemaman. Sekolah ini merupakan sebuah sekolah elit yang ada di Kemaman dan keputusannya baik. Apa yang menjadi persoalannya, dewan tidak ada dan menjadikan satu masalah kepada para pelajar pihak sekolah khususnya guru-guru untuk mengadakan program. Oleh itulah apa ni isu ni pun pernah saya sebutkan dalam sidang parlimen yang sebelum ni. Saya harap pihak kementerian dapat mengambil uh, perhatian untuk dimasukkan dalam belanjawan yang akan datang Insya insyaAllah. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih yang dipertua dan juga khususnya kepada barisan hadapan dan para sukarelawan yang bekerja keras tanpa penat dan lelah berusaha untuk mengekan COVID-19. Semoga dikurniakan kesihatan yang baik dan diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian terima kasih saya menyokong.